comme ça, l'envoi de ta petite main, elle est dans la gamme. Sors dans mes tenues, il y a 5 semaines, Inch'Allah. Tu gammes. Je ne sais pas si c'est un break, accueillir Gani, Berndelène, définir sa maille à Santerec. Sors dans mes tenues, elle est dans la gamme. Tu gammes, hein? C'est une relation avec Saya. Donc, Gisne, il y a un peu de Saya, Inch'Allah. Ça parle de la tête de la forme, Inch'Allah. Awas, saya isam papa mom, yang lain yang lepas chat. Nak tanya, cowok lebih ni, lebih ni, lebih ni. Saya ikut dengan kadu am salah yau kaman tene. Gol kita tuan dos saja batai. Kau leh betul teras saja bar. Jika ini bukti itu degil saja katai. Dengan kami lebih bah, bokap bagi am cina gusai. Walau am dom jauhkan fiap pun kau degil. Dengan degil sebelum kau lolo si am salo. Waktu ini nak tanya wah rek. Tanya wah tu cuma darah. Pas kau wah mulu sahaja darah. Ya lalu fay wah bayi jeff. Wah sama ya nak jeff lo fete lolo mangko santai ya lolo mangko man mima aku germe ya lolo. Man sama ya fete wah jeff. Kepo kau fete wah nak lolo sa problem lolo. Masha Allah, so nama nyugi sengat neko kuba. Masha Allah. Parce que tout nous déteste. Luma, qui s'amène à du carré flan là. Luma qui s'amène à des flanens, des flanens. Mais Luma qui s'amène à des vrais là. Luma dem soirée, qui s'amène à yoko. Luma qui est du punduk, qui s'amène à yoko. Luma pour un peu, voilà ma nando, demain t'as quoi, Luma pour un peu. S'amène à la housse, voilà mon sac, ça t'as quoi pour un peu. Wah, ni dengan ini dengan degus kau kena kan. Ayam agak raksa buih nek kerana waktu dego. Ayam pun dego lebih rero. Kepun boleh rero, kau tu nereta. Negeran jangan pernah wah. Kau dah wah senegal segamu. Negeran jangan. Nak tanya kisah ni fikir aje. Masya Allah, ni pun. Gam. Wah, tapi kau tu yang tiada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak orang buat maju buah. Gratis. Ini dekorasi abe. Bufebi. Ida pelajar dua betul ubah. Dolkai sepuluh lah. Tiada rektak. Tiada rektak. Masa buat ni lah. Di ni agama mana monyonya? Kuli di ni agama mana? Kuli agama mana di ni? Tiada. Langgai tangga tu. Langgai wang mana tadi? Mana tadi? Betul ni wang nak. Am neng dolar. Masya Allah. Nafis sampai pada aku bensin bumiya. Wahyin. Tapi ni tu kuli. Ia ni telebu magbi. Masya Allah. Tiap kali kena masya Allah.